Kita ni, kita kadang-kadang kita tak tahu pasal apa Nabi ni, Mai. Kenapa Allah hantar Nabi ni? Kalau saya tahu kenapa tujuan Nabi ni, mungkin saya tak akan buat hadis. Hadis palsu tentang terung, hadis palsu tentang makanan, hadis palsu tentang ayam putih. Yang kita sebutkan. Adikul abiat, habibu, habibi, wahabibu, habibi. Ayam putih kekasihku ada hadis palsu dan kekasih ayam jantan putih kekasihku dan kekasih pada kekasihku Jibril. Sebab tu orang Melayu ada percaya semelih ayam putih buang nazak tu. Siapa dia ayam Jahaba Jahabi zatul ulama. Ulama-ulama hadis bangkit jahabis kata Ibn Salah yang bangkit untuk hadapi hadiah-hadiah palsu dengan nak semak macam mana macam mana kita nak tahu kata tok nek kita kata dulu kalau kita tak jumpa dia macam mana kita nak tahu orang yang seribu tahun dulu kata kalau kita tak jumpa dia ha? tak ada cara the only way untuk tahu benda ni ialah melalui jalan sanak narration melalui jalan periwayatan fulan daripada fulan kepada fulan authenticity hadis itu dikaji melalui riwayat kalau tidak orang boleh berbohong tetapi ulama-ulama di samping meletakkan masalah sanad mereka meletakkan supaya kita mempunyai satu gambaran yang jelas siapa nabi kita ni dia ni nak main kempen ubat ke? Nak main kempen jualan ke? Nak main ajak orang supaya sebaik serban jalan seluruh ke? Nak suruh orang berperang ke? Apa dia dia datang ke kita ni? Dia datang ke kita seperti mana permintaan Nabi Ibrahim AS. Apa dia? Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu عليهم ayatika wa yu'allimuhumul al kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizu ok Rabbana wab'as Ya Allah hantarlah pada mereka pada Nabi Ibrahim dia doa supaya hantar Nabi Rasulan minhum Rasul di kalangan mereka Yatlu alaihim ayatika Baca kepada mereka ayat-ayat kamu So Nabi nak baca pada kita ayat-ayat kita Ayat-ayat Allah Yatlu alaihim ayatika Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah Mengajar kitab dan hikmah Kitab Quran Hikmah sunnah Ataupun hikmah asrarul syariah apa yang ada di sebalik syariah. Tapi nak ajar, Nabi yang ajar. Sunnah. Wa Ini bahagian yang penting. Dan membersihkan mereka. Bahagian ini ramai. Sebab tu kita sebut tazkiyatun nafs. Nabi itu bukan mengajak orang supaya baca dalil. Tazkiyatun nafs. Membersihkan diri kita. Daripada hasad, dengki, hari demi hari. Sebab tu setiap orang lagi tak mati ber, berjuang menentang dirinya sendiri untuk membersihkan diri kerana itu agenda yang dibawa oleh Nabi tapi untuk membersihkan diri itu memerlukan kitab dan hik hikmah tuan, tuan kalau Nabi ada balik pada cerita tadi Assalamualaikum Rasulullah saya ni ada Masya Allah nak tanya Allah nak macam mana Rasulullah kala Rasulullah SAW senang sekarang Rasulullah tak ada Pima masuk masjid tu satu orang bangun Rasulullah bersabda Sesiapa yang minum kopi Malaikat beristighfar kepadanya Selagi mana bau kopi ada di mulut Saya sebutkan Dr. Sa'id Kamali baru ni Kat Malaysia ada Habib pergi baca hadis tu Ada di dalam eh, Dalam Youtube Mesti dia toke kopi ini mesti kaki pistabak. Kau nak minum kopi kau minumlah. Tak ada masalah. Tapi menyandarkan sesuatu kepada Nabi, man kadhiba alayya muta'ammidan, man kadhiba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang dusta pada aku dengan sengaja siap tempat duduk dalam neraka. Selagi kopi bau di mulut, malaikat beristighfar kepadanya. Ini bukan main-main. Ibnu Salah, yang mereka duk kod kod Ibnu Salah Syafi'i Ibnu Salah Ibnu Salah kata dalam hadis ni antara golongan yang kuat dusta hadis sekalian dia Syiah ialah golongan zuhad bukan salah zuhud tu bukan salah tawaduk tu salah orang yang nak kononnya nak jadi baik soleh tapi sandak cerita bohong kepada nabi Cerita bohong kepada Nabi Ini bukan jenayah kecil Tipu cek dosa korang lagi daripada Tipu kata Qala Rasulullah Rasulullah tak kata Kerana kita telah Kerana kita telah create benda yang menyebabkan orang menyangka itu agama Sedangkan ia bukan agama Sebab tu siapa yang bangun? Ulama hadis. Orang kata ulama hadis tak ada tasahul dalam hadis. Ada bab tasahul, tetapi hadis yang daif itu bukan daif. Hampa kena tahu dulu apa beza antara daif dan daif ni. Daif yang disebabkan teknikal dan doa dengan rawi yang dituduh sebagai pendusta. Ataupun hadis yang tak ada asal baginya. So, semua kita cinta Nabi. Tapi isunya kita Adakah yang sedang kita pegang ini betul nabi ajar ataupun bukan nabi ajar? Kedua, kalau betul kita perlukan penafsiran yang betul terhadap teks itu. Dan kita juga ketiga mengakui kadang kala ada khilaf terhadap tafsiran perkataan nabi. Kita agree. Mungkin Ustaz Mariza Ma faham macam lain, saya faham macam lain. Tetapi sama-sama nak tunaikan hasrat nabi yang ni saya terlalu buat contoh lah. Ayah kita kata, dulu saya rupa kali buat contoh. Pergi beli gula satu kilo. Dua beradik pi, abang dia kata, jom kita pi beli gula kedai A. Adik dia kata, pi pi kedai A, tak ada gula. Abang kata, jom kita balik ya. Ayah suruh beli gula. Dia kata, ayah suruh beli satu kilo. Tapi, ayah tak pernah beli melainkan di kedai A saja. Yang tu ikut dok tengok. Adik dia kata tak, ayah dia sebenarnya dia mau kita beli gula. Memang kebiasaan dia kedai A. Kalau beli kedai B pun boleh juga. Dalam konteks macam tu, dua-dua anak tak lawan ayah dia. Cuma nak memahami apa maksud ayah dia. Mungkin ayah dia kata, pi beli gula kedai A. Kedai A B beli tak ada. Dia kata, beli kedai B. Ayah, ayah dah sebut kedai A. A itu dia buat contoh lah. Yang dia nak gula. Boleh khilaf Tapi dua-dua nak menunaikan teks Tapi kalau langsung tak ada teks Langsung tak ada Hanya pakai pendapat orang yang tidak benar Peliknya manusia ni Angkat slogan ikut Nabi Angkat Nabi Angkat slogan sayang Nabi Tapi bila time nak ikut Tak ikut Nabi Ikut Tok Syekh Amalan Tok Syekh Kalau Tok Syekh tu betul sama dengan amalan Nabi tak apa itu yang sampai mai kalau Nabi pergi kanan, guru pergi kiri, kiri ke kanan kita? Dia kata pergi kiri. Ini bukan khayal, betul-betul dia cakap. Sebab, ini saya nak, ini kena forum lain. Bagaimana golongan agama, agama bukan saja Islam, Christianity, Judaism, siapa yang belajar, belajar comparative religion ni, dia akan tahu ada fenomena yang sama. Golongan agama ni dia suka mendominasikan. Kerana manusia ni dia hidup dengan dua. Dia hidup dengan harta, dia juga hidup dengan kuasa. Kuasa ni ada dua. Satu kuasa rasmi, satu kuasa pengaruh. Soft power. Sebab tu orang tu saya dok kata kalau jadi tu imam, 70 tahun, 80 tak boleh baca dah. Baca pun telur. Nak buang dia turun imam, cukup susah bukan kanan dia, dia, dia jadi imam sangat tapi power dia sebalik imam orang politik pun macam tu dah tua tak nak berhenti lagi pilihan raya pun ni nak mai lagi ah, sampingan <guluh> bukan pasal apa, bukan pasal duit dia tak cukup pasal kuasa di sebalik atau pengaruh di sebalik orang agama pun yang tu bukan dia nak jadi orang agama sebab apa jadi ustaz pergi duduk orang hormat jalan pikuk pasar orang bagi saja orang salam hormat ini siapa tak mau siapa tak mau kalau cakap orang dengar kata hamka kan kata hamka bajunya pakai pisang sesikat dia kritik mufti-mufti di tanah Melayu kan kan pakai sesikat kata apa nama kalau diludah uh, diludah orang ambil ludahnya dia makan orang ambil sepihannya nak kahwin bismillah orang bagi anak darah dalam merebut kuasa itu orang semua mempertahankan pengaruh agama dia dan itulah yang menyebabkan pemberontakan berlaku Beberantakan manusia bukan kerana nabi kerana kita sedang mempertahankan posisi kita sama-sama antara satu sama lain orang orang dengar ni marahlah marah tak apa saya kata dia okey